Baca je pelas-pelas. Apa Yin? Aduh, siap bantai orang. Jumpa next live. Okay, next live. Bawa lah guys. Selalu ganu. Next. Tak ada tu ke? Okay, 20. Morning. Afi Rifki. Bantai orang, man. Saya dila. Kalau orang boleh buat masa. Thank you Yin. Bye bye mau tidur. Esok ada kerja. Tapi kerja yang nak buat esok tu pun tidur juga. Mantap Yin. Bagus bagus. Mana yang mayat? Aduh siap. Aduh kan, aduh. Biasa-biasa je, korang tak payah puji. Susah je puji. Lempar semut nanti bot datang. Mantap kak. Oh, serasa je. Mana yang KS saya pun tadi? Thank you.
jagung kak. Jarang nampak akak jagung sini. Eh, suai saja. Rasanya orang lah. Dan tak ada apa-apa, betul. Wih, siapa yang ambil ni? Awak jadi bot ke? Siapa aja awak duduk dalam tu? Nak bantai pro player, korang santai je. Sama semua orang, haa, mana ada bot. Dah lutut. Ada ni. Pam, headshot. Hai Jahai Muhammad Adam. Aduin. Hai Chah lah untuk selalu Chah. Hai Hai dia je. Chah harap Zun. Okay, banyak sangat dah ni puja kah. Aku dah sebut je tak ya. Best tak bawah ke 14. Best. Nasib buat tu tak reflect. Kena reflect malu tu.
modalute. Maaf guys, maaf guys. Lag tadi. Dah guys, bosan lah main ni. Kita keluar, kita main yang lain. Oh, ada orang lah. Apa cakap bot tadi? Ha, ada orang ni.